kisah amin ketua kumpulan almauna sebelum ke tali gantung mungkin ada di antara kita tidak lagi mengetahui tentang apakah proses yang diperlukan sebelum banduan akhir dijatuhkan hukuman gantung L I N K itu proses kini ada sebuah kisah yang mana ia diceritakan oleh seorang ustaz tentang apa yang berlaku di penjara Sungai Buluh sebuah kisah benar. Mengikut cerita beliau, semasa beliau habis memberi ceramah agama kepada banduan-banduan di sana, pengarah penjara telah berjumpa dengan beliau dan menceritakan pada beliau tentang seorang banduan yang bernama Amin. Amin iaitu ketua kumpulan al-Maunah yang didapati bersalah kerana melancarkan perang kepada yang dipertua agung. Amin dijatuhi hukuman gantung sampai mati. Apa yang menarik ialah peribadi si Amin ini. Beliau seorang yang berdisiplin, kuat beramal, mengaji Quran, solat malam dan baik di kalangan sesama banduan lain. Pendek kata banduan yang tiada bermasalah. Seminggu sebelum dia digantung, pengarah penjara telah menziarahi sel beliau dan terkejut kerana terdapat bau yang harum. Bau itu tidak hilang walaupun beliau telah pulang ke rumah. Bau harum itu masih melekat pada pakaiannya. Mengikut ceritanya lagi, pada malam sebelum dia digantung, dia berpesan supaya dikejutkan pada jam 4 pagi. Dia digantung pada subuh pagi Jumaat. Pada malam sebelum dia digantung, didapati si Amin ini tidur begitu lena sekali seolah-olah tiada apa-apa akan berlaku pada pagi esoknya. Sedang dia, sedangkan dia akan dihukum gantung pada pagi esok. Bayangkan kalau orang nak kena gantung pagi esok, mesti gelisah dan mesti tidak boleh tidur punya. Bila tepat jam 4 pagi, Amin ini pula dikejutkan, dia terus beramal. Solat, taubat, tahajud, mengaji dan sujud syukur dan dia berpesan semua dibawa ke tali gantung ketika dia sedang sujud syukur. Ketika Amin sedang sujud, pada masa itulah dia dibawa ke tali gantung. Bila tiba masa hendak digantung, tiba-tiba Amin ini pengsan dan tidak sedarkan diri. Masa semakin suntuk dan Amin harus digantung. Ketika itu juga maka kepala dia ditutup dengan kain hitam dan hukuman pun dijalankan. Agak pelik ketika itu kerana hukuman gantung tersebut seperti menggantung anak patung yang tidak bernyawa. Tidak ada pergerakan dan didapati juga selipar Jepun yang dipakai oleh Amin masih melekat pada kakinya. Begitu juga tasbih masih tidak terlepas dari tangan. Apabila jenazah Amin dibuka penutup muka didapati, lidah tidak terjelir keluar seperti kebiasaan mereka yang digantung. Tangan seperti orang dalam solat dijadi telunjuk seperti membaca tahiyat akhir. Subhanallah. Mungkin Allah sudah mengambil nyawanya dulu sebelum digantung. Begitulah kebesaran Allah yang memberi rahmat kepada hamba-hambanya yang soleh dan sentiasa bertaubat. Mungkin ini satu petunjuk daripada Allah Subhanahu kepada kita semua. Allah Wamil. Inilah kisah yang diceritakan semula oleh Ustaz tersebut. Jika seorang mukmin akan meninggal, malaikat-malaikat turun dari langit kepadanya dengan membawa kain kafan dari syurga serta membawa wangian dari syurga. Lantas para malaikat itu duduk di sekeliling orang mukmin yang akan meninggal tadi. Para malaikat duduk mengelilingi sang mukmin sepanjang mata memandang. Sangat banyaknya malaikat itu. Menyusul kemudian datanglah malaikat maut duduk di dekat kepala sang mukmin. Malaikat maut berkata, wahai jiwa yang tenang, keluarlah menuju ampunan Allah dan keredahannya. Dengan demikian keluarlah jiwa sang mukmin dari jasadnya bagaikan keluarnya titisan air dari bibir tempat air.